di kuali. Kacau pelan-pelan, tambahkanlah rempah, jangan kurang santan. Lemak sudah saya potong ayam dua ekor. Bahan-bahan dah sedia, kita masak opor. Besok raya, hati gembira. Hari raya, hari bahagia. Nak jangan lupa tu ketupat tu, rebus baik-baik ya. Rendang tu jangan sampai hangus. Jangan risau. Mana periuk mak ni? Mana? Ini dia. Nak buat opor ni. Besok raya ni, mak. Yelah.